hari ni bersama dengan saya Botak. So hari ni kita nak review kereta ni sikit, R34 GTR ztune. So apa yang korang nampak kat sini sekarang ni, kereta ni kita tengah nak buang polish dia. Kita buang polish, kita polish balik, kita buang dia punya coating, kita buang dia punya coating, and then kita re-coating balik kereta ni. So since aku punya kawan-kawan staff aku ni pun duduk dekat dengan rumah aku je, so kita orang tak ada apa nak buat. Car wash pun tutup, workbed racing pun tutup, jadi kita kena bawa barang-barang ni, bawa balik, lepas tu kita buat kat rumah lah. So ni first layer proses kita buat polish. So kalau korang boleh tengok, aku belanja korang sikit lah eh. So aku cerita sikit pasal produk-produk yang kita pakai. So kita pakai brand rupers. So daripada compound rupers, kalau korang tengok mesin pun rupers. So kita memang banyak pakai produk rupers. So kereta ni kita akan coating pakai Nasion NL272. So ni coating dia. Untuk kereta ni aku ambil coating, ni coating dia NL272 coating Nasion. So kita akan pakai coating ni lah. So okey, kita tengok macam mana korang nak apply. Okey, untuk kita letak compound, kita cuma letak macam ni je. So kita kena tahu padding apa kita nak pakai, berapa speed kita nak guna. Aku tunjuk korang sikit-sikit cara. So ni kita share lah eh, kita share macam mana nak buat polishing. That speed, kalau kita tengok kat sini dia punya speed, dia pakai nombor 4. Speed dia nombor 4. Speed nombor 4. So kau boleh nampak difference tu bila dia potong clear tu. Boleh nampak bila dia polish tu, boleh nampak dia punya difference dia. Nampak? Okay, untuk compound berbeza-beza punya surface, paint surface. Kalau yang berbeza-beza, korang kena pakai compound yang berbeza, kena bersesuaian dengan paint surface. Lepas tu apa yang korang nak buang, korang nak buat swim mark ke, korang nak buat calar halus ke. Macam kereta ni, kereta ni dia tak ada swim mark lah. Tengok, dia tak ada swim mark. Swim mark yang bulat-bulat tu kan, swim mark tu dia tak ada. Jadi macam mus, ya kita tanya dia mus. Mus, kau pakai compound apa ni? Compound DA cost. By rupers lah. Dia pun pakai rupers DA, tapi tengok dia punya sponge, dia pakai warna kuning. So dia punya compound dia, compound yang ni lah. High performance polish. Dia punya cap warna kuning. So mesin dia pun, dia pun pakai mesin rupers juga. So bonnet ni diorang baru touch up, buat paint correction. So kau boleh nampak, kalau tengok boleh nampak dia punya different dia. Okay, depan ni, yang ni dia belum polish lah. Ni dia dah start polish. So baru nampak dia punya manik-manik dia naik. So ni nak buang, bagi dia clean surface, bagi licin, lepas tu baru boleh coating. Basuh balik, lepas tu kena letak IPA, lepas tu baru kita boleh coating. So bila lepas kita coating, coating kena coating by section. Bila dah coating by section, lepas tu kita kena pakai UV light. Lampu UV tu penting lah.
So kena pakai UV. Kita lampu. So macam lampu kita orang ni, kita boleh tengok berapa watt. So sama ada kau nak pakai normal, kau nak pakai pulse, lepas tu ada timer. Ada infrared filter light. Ni yang kita orang pakai lah. So actually benda ni kalau korang rajin, korang boleh buat kat rumah je. So aku akan tunjuk kau video sikit macam mana korang buat. So nanti kita share lah. So ini adalah polish proses yang kita orang buat. So ni baru start. So nak kena polish dalam 2 layer. Lepas tu dia kena jalan fine. Bila dia jalan fine nanti, baru lepas tu basuh. Dah basuh, letak IPA, baru boleh coating. Okey, sekarang kita dah sampai section kita nak coating. Kita nak coating eh. Kereta dah siap. Kita dah siap polish, lepas tu kita dah basuh. Ni sekarang panjang tengah apply IPA. So dia kena apply IPA dulu. So section yang kita nak coating, tempat tu kita kena apply IPA. Ni kita tengah apply IPA, lepas tu baru kita masuk coating. Barulah dia cantik. So untuk coating, macam aku cakap tadi, kita pakai brand Nasion. Kita pakai brand ni NL272. Nasion NL272 ni. Ini memang padu bhai. Brand ni memang terbaik. Kalau korang tengok, macam ni lah aku punya setup. Lighting ni semua. So panjang, dah boleh apply belum? Okay, sekarang ni ni kita nak apply coating. So kita apply coating. Macam ni lah cara kita men-apply coating. Tapi dia tak boleh lama-lama ni, sebab nanti dia keras. So dah ada time frame dia. Lepas tu kau kena terus lap. Lap kena pakai dua kain. So dia ada dia punya kain je untuk lap. So kau lap. So step ni kita nak kena buat untuk satu body. Satu body nak kena buat step macam ni. So kau tahu lah berapa punya lama nak siap untuk step-step ni kan. Memang menanah juga lah nak siap. So lepas tu bila kita dah siap yang ni, aku shortcut kan eh. Bila kita dah siap yang ni, lepas tu kita heater. Kita on pakai heater. Kalau korang letak heater lagi baik lah. Kalau tak ada, kau just biar dia jemur kering. So tapi kalau boleh make sure jangan dah buk. So macam aku buat, kereta aku tutup. Nasib baik garaj aku ada roller shutter, so aku boleh tutup. So inilah cara kita apply untuk Nasion tu. So sambil-sambil tu, diorang tengah-tengah buat kerja tu, aku review sikit-sikit kereta ni. Okay, macam korang tahu, kereta ni pakai rim ni small. Punya lock nut pun ni semua bersama aku combination kan dengan endless monoblock. Ni endless monoblock guys. Brake ni memang padu. So tire aku pakai Hancock lah. Aku pakai Ventus RS4. Size dia aku pakai 285, 35, 18. So depan belakang sama. Depan belakang sama size 18. So belakang pun aku pakai brake and list. Untuk ni. And then adalah barang carbon sikit-sikit. Macam ni carbon. So ni belakang.
So itu exhaust system pakai brand Tome. S20i ni fully titanium lah. Kalau kau tengok gelap lah. Kalau kau boleh tengok nanti dia fully titanium sampai depan. So belakang dia ni pun kita ada dua surge tank. Dan kita ada surge tank, lepas tu kita ada dua fuel pump Bosch. External fuel pump Bosch. Memang setup macam tu. Kereta on the road boleh pakai buat jalan. Tak ada masalah, ada aircon semua. Interior masih original. Seat ni small. Depan belakang seat cover ni small. Seat original ztune. Gear knob ni small. Meter GTR. Apa ni, steering GTR. Meter pun ni small. Meter ni small. So yang ni, yang ni aku punya button nose temporary lah. Aku belum siapkan lagi betul-betul. Aku jalan F-Con management. So carpet bawah ni small. DV complete. So MFD pun function. So nanti aku akan tunjuklah video bila kita bawa nanti. Ni aku tunjuk sikit-sikit je. So coming up, aku akan tunjuk kereta ni punya nose dekat mana, engine macam mana. Lepas tu kita test drive untuk part tu. Okay guys, stay tuned guys. Stay safe. InsyaAllah sama-sama kita menang COVID-19 ni. Assalamualaikum.